seronok lah buat TV ni. TV nak ni kosong patut lah ikan nak beli. Jom lah, kita gerak dulu. Sekejap eh. Hati-hati tau, jaga diri. Jangan macam-macam.
Ni lepas tak. Tough juga. Still recording? Yeah. Okay, so kita swipe motor dengan RHP dengan Pink. Dengan ini saya merasmikan swipe motor kita. Nanti that's the beast, man. Jati eh. Jumpa lagi. Swap, swap. Jumpa lagi. Jati. So slow tau. Push. Oh, besar ke? Wah. Menunduk juga. Tungkat. Wih, berdebar juga. Ah, so. Dengar kan? Dia macam agak menunduk sedikit lah. First. Okay. Tak nampak belakang. Alright, ikat kat belakang. Cuak sikit. Jalan dia tak berapa nak rata. Jantung dudap. Lubang. Mana ni? Boleh ikah. Wow, letup. Bye. Kiri kanan. Oh, ikah. Tu lah. Pop. Di mana, kanan ke? Kanan. Berdobor lah juga. Comel-comel semua. Tak sempat. Aku terus lah. Mau terus. Terus. Lepas tu mau kiri. Ikat terus eh? Haa, okey. Bye-bye. Terus. Bye. Diorang sana? Haa. Hati-hati semua. Jom. Saya kena, bye. Sini juga lah. Tayar digrip, bye. Tayar digrip. Seronok lah buat CB ni. CB nak ni mengosok batu lah ikan nak beli. Ikan. Pergi kiri eh. Bye. Satu dua kejap je. Sorry gang, aku excited gila.
jauh gila yang tadi corner overshoot lah juga. Tapi overshoot dah tadi corner. Tak sempat langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Jam, jam, lepas tu jam. Wow, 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 wow. Let semua let. Jalan basah ni. Handle dia aku kena biasakan lagi lah. Sebab handle dia aku tak biasa. Handle dia kecil lah. Handle dia kecil tu. Aku nak off camera ni tapi macam tak dapat je. Tak ada motor belakang. Wey, malam-malam pun jam ke? Wey, handle dia kecil tu. Wow, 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 wow. Tak muat tu.